Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita sambung pencerahan tajwid pada surah An-Nas ayat 2. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Malikin nasi. Bacaan wasal ialah wasal artinya terus atau sambung. Bacaan wasal pada ayatnya berbunyi Malikin nasi. Baik. Mim ejaan mim di atas ma dibaca dengan satu harakat. Ia tidak seperti ma yang ada pada surah Al-Fatihah. Di mana mim alif kecil, ma di atas ma, itu adalah ma asli dibaca dengan dua harakat. Di sini ma tiada tanda, tiada alif, alif mad, maknanya dibaca dengan satu harakat. Maliki, begitu ya. Maliki, bukan maliki. Ramai orang tersilap ke sini, dibaca dengan dua harakat, sedangkan ia satu saja. Kemudian diikuti dengan An-nasi, hamzah wasal bertemu dengan lam. Alif lam ta'rif ataupun alif lam ma'rifat. Di mana nun ialah huruf syamsiah. Ataupun nun ialah huruf ketiga yang bertajdid. Maka hukum alif lam syamsiah. Atau nama lainnya idgham syamsi. Idgham syamsi pula terbahagi kepada dua. Satu yang ada dengung, satu tiada dengung. Bila ada dengung dipanggil sebagai idgham syamsi bila ghunnah. Sorry, idgham syamsi bighunnah. Idgham syamsi bighunnah. Jadi, bila dibaca wasal, hamzah wasal itu tidak lagi berfungsi. Tidak lagi diambil kira. Sebab, ejaan akan pergi kepada huruf nun atau huruf yang bertanda mati selepas hamzah wasal tersebut. Di sini, baris selepas hamzah wasal ialah huruf nun yang bertasydid. Maka ejaan bertukar kepada Kaf nun sa'bu bawakin. Jadi malikin nasi. Begitu ya. Baik. Malikin nasi. Na ialah mad asli yang dibaca dua harakat. Sin pula ialah satu huruf yang boleh dimatikan kerana waqaf. Dan berada di akhir bacaan atau akhir ayat. Membawa ke hukum mad arid li sukun dan hamas. Mad arid sukun ialah apabila mad asli dengan satu huruf yang boleh dimatikan kerana waqaf. Apabila waqaf bermakna ia berada di akhir kalimah. Begitu ya. Baik, hukum yang terakhir ialah nas waqaf mad arid sukun dibaca 2, 4 atau 6 harakat. Dekat sini tertibnya mad arid sukun dibaca berapa harakat? Ia kena mengikut bacaan awal ketika memulakan surah tadi. Jika memulakan surah dengan hukum man arid sukun bismillahirrahmanirrahim dibaca dengan 6 harakat, maka di sini pun man arid sukun tertibnya hendaklah dibaca dengan 6 harakat juga. Malikin nas, begitu ya. Huruf sin pula ialah huruf hamas. Sebab itu hukum ini, apa yang saya belajar pada guru saya ialah malikin nas, selain daripada man arid sukun ia juga bersifat hamas pada huruf sin. Bismillahirrahmanirrahim. Malikin nas. Alhamdulillah, semoga bermanfaat. Dan kita akan sambung lagi pada masa yang akan datang untuk pencerahan tajwid bab surah An-Nas pada ayat yang ketiga. Wallahu a'lam.